kita beredar kepada Tuan Haji Masyuddin. Tuan Haji mengakad kesan mengenai budaya memberi dan terutamanya bagi kalangan yang memerlukannya. Terima kasih untuk Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama saya ucapkan terima kasih kepada pimpinan LPKIM Putrajaya kerana memberi peluang kepada kami e-Korban Resources yang Berhad untuk sama-sama dalam program pertamanya, iaitu lawatan mujahadah kembali mujahadah amal dan mujahadah di Kamboja. Sebetulnya seperti mana yang diceritakan oleh Puan Surita tadi, itu satu daripada 100 gambaran yang ada di Kamboja. Dan alhamdulillah kami dari Korban 5 tahun yang dulu, saya bersama dengan Tuan Haji Hanafi, Tuan Haji Amin di penggerak Korban di Malaysia, waktu datang ke Kamboja mula-mula dulu, kami melihat ada sesuatu yang memberi peluang kepada kami untuk bersama-sama membantu khususnya umat Islam di sana. Kita sampai di sana tahun 2009, awal 2009. Kalau dihitung selepas era Pol Pot sampai tahun 2009, hampir 20 tahun. Dan jumlah orang Malaysia, orang Singapura, mana-mana yang datang ke Kamboja, kalau dihitung jumlahnya sudah terlalu banyak nilai uang yang disumbangkan. Tetapi apabila kami menjejak Kamboja untuk pertama kali, kami datang ke sana bertiga melalui proses yang tidak normal. Maksudnya kami tidak berjumpa orang-orang tertentu yang otoriti sana. Kami pergi ke level bawah. Kami pergi 9 jam. Bila sampai ke titik akhir yang kita nak pergi itu, masing-masing kalau depan tu ada airport, kita beli tiket, kita balik. Maksudnya 9 jam perjalanan itu memberi kita satu kesan bermacam-macam. Penat sudah tentu, letih, tak sanggup nak tengok dan sebagainya. Jadi apabila kami berbincang, mengapa setelah sekian banyak orang menyumbang pada Muslim Kamboja macam tak ada kesan. Jadi kami mengambil keputusan untuk bersama-sama, dan kami berusaha untuk memberi kepada Muslim Kamboja ini satu nilai single sen yang kita bagi, mesti ada nilai. Sebab daripada pemantauan kita, banyak orang membantu tetapi macam tak ada kesan. Jadi kami berfikir hanya dengan pendidikan kita mampu untuk membantu masyarakat Muslim Kamboja bangkit daripada kemiskinan. Jadi pertama yang kita lihat waktu itu adalah apabila rakyat Malaysia khususnya yang mempunyai kemampuan berduyun-duyun pergi ke Kamboja untuk ibadah korban. Dan tahun berikutnya kita pergi ke sana dan kita bawa beberapa ekor lembu untuk korban. Tetapi waktu itu apabila kita bawa amanah orang, kita melihat ada sedikit kepincangan. Lembu tak dapat. Jadi macam mana kita nak laksanakan ibadah kurban dalam masa 3 hari itu? Kita datang hari yang kedua, dia tak dapat lembu. Sebab keadaan di sana sampai ada beritahu
Jadi kita membawa amanah itu dan kita tak dapat laksanakan. Jadi kita balik lagi. Dan Haji Hanafi waktu itu ada di Mekah, Haji Amin ada di Indonesia juga waktu itu. Kita berkomunikasi dan kita ambil keputusan. Kita akan bantu masyarakat Kamboja untuk program korban dengan kita mula menternak lembu. Sebab saya yakin di antara sebab tidak ada perubahan dalam masyarakat setelah sekian lama proses korban di Kamboja dianjurkan, kemungkinan ada kepincangan. Orang bawa ke sana tak dapat sembelih atau lembunya tak dapat tak ikut inspek dan sebagainya. Akhirnya ibadah itu menjadi satu ritual biasa dan tidak ada kesan kepada umat. Sebab kalau kita tahu ibadah korban itu mesti ada nilai-nilai, nilai yang membangun, nilai yang memberi faedah secara jangka masa pendek dan panjang. Jadi sekarang ini selepas itu kami membeli lembu dan kami menyediakan haiwan ternakan untuk sesiapa saja dari Indonesia yang untuk berkorban di sana, dan kita memastikan bahwa ibadah korban itu dilaksanakan mengikut syariatnya. Lembu yang sehat, cukup umur dan sampai kepada mana-mana. Dan alhamdulillah tahun pertama kita laksanakan, mendapat sambutan yang baik. Tahun berikutnya, tahun ini adalah tahun yang kelima kita akan buat. Dan hasil daripada itu dalam tempoh 4 tahun tadi nampak. Kita dapat bina sekolah, kita dapat buat infrastruktur pendidikan, dan kita dapat banyak merancang. Dan saya sebut tadi nilai yang kita bagi itu, setiap ringgit yang kita bagi ada nilai. Dan sekarang alhamdulillah, kalau pada awalnya kita pergi ke Kamboja dalam keadaan orang tak kenal, orang tak tahu, tapi apabila kita buat sesuatu di level masyarakat yang memerlukan sampai kepada sasaran, alhamdulillah. Sekarang ini apabila kita mula buka sekolah dan kita berusaha untuk membuat sesuatu perubahan, dan alhamdulillah sekarang ini alhamdulillah orang nampak, dan kita tak naklah ini dijadikan satu KPI, tetapi itulah kenyataannya. Dan kalau dulu kita nak mengajak orang bersekolah, anak-anak bersekolah, sekolah yang begini, dia tak mau. Untuk makluman hadirin semua, iKorban Resources dan Berhad bersama Koperasi Muslim Kamboja telah menubuhkan satu sekolah pertama, sekolah integrasi pertama di Kamboja, di mana sebelum ini di sana kalau belajar agama saja. Kalau orang Muslim yang belajar sekolah kebangsaan, dia tak ada pulang nak belajar agama. Jadi melihat masalah itu, kami mengambil keputusan membuka sekolah integrasi macam sekolah sini. Pagi sekolah kebangsaan, petang sekolah agama dan sebaliknya. Dan waktu itu kita tidak mendapat sokongan dan kita disisihkan. Koperasi ini disisihkan dari masyarakat elit Muslim kan. Dan untuk menubuhkan sekolah integrasi itu satu perjuangan yang sangat panjang. Tahun pertama kita nak dapat 10 pelajar payah sungguh. Tahun kedua, sekarang dah tahun ketiga, yang kita tengok gambar tadi, ini sekolahnya. Kita menerima pelajar, tahun ini saja kita menerima pelajar sangat ramai, dan kita tak mampu. Kerana dalam tempoh terdekat itu kita dapat membuktikan bahawa apabila anak-anak ini sekolah kebangsaan dan sekolah agama, mereka boleh menyambung pelajaran hingga peringkat tinggi di Kamboja tanpa dia keluar ke Malaysia. Kalau sebelum ini pelajar-pelajar Muslim Kamboja apabila habis di peringkat sekolah agama dia ke Thailand dan ke Malaysia. Jadi secara yang tersembunyi kami berpakat, selagi kita tak buat perubahan, selagi itulah orang Kamboja akan mengalir, yang pandai-pandai akan mengalir ke Malaysia. Dan bila dah sampai Malaysia, puan-puan mungkin dapat tengoklah di nilai 3, di mana-mana itu semua Kamboja.
yang pandai-pandai lulusan UIA, lulusan UPM, semua tu yang kita kaji sebelum ni. Ramai NGO, banyak datuk-datuk taja pelajar ini. Habis UPM, habis UIA dia tak nak balik. Jadi apa kita nak bantu lagi sana kan? Jadi kita mengambil keputusan, kita buat secara integrasi. Dan kita cuba halang secara tak langsung pelajar-pelajar pandai itu keluar dari Kemboja untuk dia belajar di Kemboja. Jadi itulah perjuangan kita. Dan kita lihat, kita mau dapat diteruskan insyaAllah. Dan bangunan sekolah ini adalah di antara bangunan sekolah swasta yang tercantik di Kemboja. Dan saya dengan tim Ikurban nak buat benda yang cantik supaya jangka masa panjang itu sangat berguna. Dan inilah sekolah yang tadi yang diresmikan dan pengurusi LPKM pun sama-sama menghadiri dan telah menyumbang sejumlah dana di sana. Dan alhamdulillah kami bersetuju dan memang itu dasar kami. InsyaAllah LPKIM Putrajaya akan ada satu kelas di sana. Kita peruntukkan satu kelas untuk dijadikan satu legasi bahawa LPKIM melalui aktivitinya pernah ke sana. Dan insyaAllah nanti apabila berganti dia akan ada insyaAllah sebagai jariah. Terima kasih Tuan Haji. Saya ingin ucapkan tahniah kepada Tuan Haji kerana berjaya mendapat satu pendekatan bagaimana untuk membawa penduduk-penduduk itu menyertai program. Saya juga faham sebenarnya orang Kemboja ni sebab dia kebanyakan cerdik pandainya itu telah hilang bila Pol Pot membunuh hampir ke semua mereka yang memang bijak pandai dia. Jadi menyebabkan yang tinggal tu yang tidak berpendidikan. Jadi masyarakat tu nilainya pun hilang sebenarnya. Sebab saya pernah juga bertugas di Kemboja dan saya ucapkan memanglah sama amat menghargai apa yang Tuan Haji buat dapat menyerap masyarakat tu supaya ingin membangun diri mereka. Seperti Tuan Haji kata memang banyak bantuan-bantuan. Kalau kita lihat UN sendiri pun memang semua badan-badan antarabangsa memang banyak menyalurkan sumbangan, tapi itulah tak ada kesan. Tapi dengan NGO begini, walaupun secara kecil-kecilan tapi berkesan. Itu adalah satu perkara yang sepatutnya menyuntik semangat kepada kita semua, walaupun secara kecil tapi dengan gigih, dengan menyertai dari bawah, itu akan mendatangkan hasil seperti yang dapat kita lihat tadi.